punya bapak Muka ini fun Untuk orang suka-suka hati oh, Aku kesal Aku kesal tidak dapat bersama kawan-kawan di dalam perasaan Siapa yang malu? Mereka dan keluarga mereka Kau tuduhan ya? Tulen bang Oh tulen ya? Bukan semua kau tengok Tolonglah oh, no, bang, nak kena makan lah, bang Orang putih ke? Orang hitam ke? Orang coklat ke? Orang biru ke? kita orang Malaysia kan? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat kembali ke rancangan Main Wayang di mana kita akan mengupas uh, filem-filem tempatan kita dengan tetamu undangan. Dan pada hari ini uh, sekali lagi kita akan menampilkan uh, produser untuk filem Mencari Ramli iaitu abang Syahid Johan kita. Abang, terima kasih bang. Right. Ha sekali man. lagi. Sekali lagi. <laughs> ya. Sebab geng kadang, kadang penonton kita tak tahu yang Yelah. kita ni buat rakaman kan. Yelah. Ha? Yelah. So, alhamdulillah pada hari ini kita nak bincangkan sebuah filem yang agak baru. Hmm, agak baru juga. Dan dia bagi saya dia sangat-sangat. Dia bercampur aduk lah bila kita tengok hmm. perasaan kita waktu kita tengok tu kan. Sebab saya tengok filem ni dekat uh, panggung wayang waktu dia ditayangkan. So memang meleleh ya, meleleh air mata. Jujur cakap lah kan. Betul, betul. <laughs> Jujur cakap. Di tu filem Abang Adik ni. Ah, Bersubung okay, okay, lah. Abang Abadid, Adid, film Abadid film, Abadid film, Adik, filem Abang Adik. Filem ya. ni uh, boleh kita katakan adalah evolusi filem Malaysia sebenarnya. Ya, betul. Uh, kita boleh dah lihat daripada segi daripada P. Ramlee kepada aksesori apa hmm. uh, kepada uwei punya cerita hmm. filem kan uh, apa uh, perempuan apa galang semua hmm. kan hmm. sampai sekarang dan abadi adalah evolusi inilah kita punya filem kita kualiti filem kita hmm. boleh buat dia menjadi salah satu benchmark yeah, juga lah betul, kan. betul betul ha. betul okay. itu benchmark yang secara uh, secara tu adalah dari daripada perceritaan daripada ah uh, teknikal daripada lakonan almost perfectlah kata kan hmm, hmm. right, almost perfect betul okey okey saya betul sebab abang adik ni uh, saya percaya ramai yang dah menonton hmm. dan mungkin ada segelintir yang belum menonton cerita ni kan so uh, saya bacakan sikitlah uh, sinopsis uh, cerita ni dia mengisahkan tentang uh, watak abang dengan adik ni dia uh, Chinese uh, yang tak ada status warganegara Uh, so, dia orang ni senang cerita tak ada IC lah hmm. uh, Tapi dia warga negara Malaysia hmm. Cuma dia ada masalah uh, tak ada IC Sebab berlaku ada macam masalah lah semasa mereka kecil dulu ada yang uh, Terbakar, so sijil pengesahan tu uh, Tak ada lah, so yang abang ni pula Dia seorang OKU uh, Maksudnya dia, dia pekak dan bisu So, uh, itulah dia yang menjadi masalah kepada watak abang ni sebab dia tak ada dokumen yang sah untuk menyatakan dia ni warga negara Malaysia so setiap kali dia nampak polis dia akan menggelabah uh, so si adik ni pula bila dah besar dia pula uh, terlibat dalam satu sindiket uh, macam uh, pemerdagangan manusia jugalah hmm. Uh, dan dia buat tu untuk dia nak kumpul duit untuk dia nak beli IC betul uh, so, itulah dia so, berlakulah pelbagai konflik antara abang dengan adik ni sebab abang tak suka adik buat kerja tu hmm. uh, so, berlakulah pelbagai insiden dan akhirnya saya tak boleh nak spoil lah kat sini kan <laughs> <laughs> so, untuk abang Syahid sendiri kan hmm. yang abang tengok kan, isu kewarganegaraan ni kan dia saya anggap benda ni macam tak wujud tapi hmm. mungkinkah ini dia satu gambaran uh, jelas bahawa isu masalah IC ni wujud dekat Malaysia itu uh, wujud itu itu, itu. katanya uh, kadang-kadang benda-benda uh, di belakang lorong ni kan hmm. belakang lorong ni kita tak highlight dalam dalam society kita kan benda-benda yeah. cerita yang uh, pasal IC ni semua Haile, tapi sebenarnya benda tu wujud. Mm -hmm. Benda tu wujud. Salah satu contohnya tak salah saya kalau kita pergi Sabah, mm -hmm. um, ada satu kaum uh, perkampungan ni IC tak ada. Okey. IC tak ada. Tak silaplah ini ini saya kalau saya salah info sorrylah. Mhm. Mm IC tak ada, dia orang tak leh ke mana-mana. Okey. Ah ha, tapi dia orang Malaysia. Mm -hmm. Tapi dia orang tak ada IC. Ya. Yeah. Pasal itu kalau kena double check balik benda tu lah tapi mm. memang benda ni wujud dekat Uh, negara kita. Okay. Itu apa kata, banyak benda yang belakang-belakang apa, lorong ni yang kita tak tahu kan. Mm -hmm. Mungkin sebab ini pun kisah golongan yang terpinggir. Ya yeah, betul betul. Sebab itu yang dia kurang yeah. mendapat uh, highlight tetapi siapa siapa nak jadi hero untuk menceritakan ni? Oh itulah. Ha, siapa nak jadi hero? Mm -hmm. Itu kata takkan orang politik nak jadi hero. Ah. Oh, aku nak perjuangkan orang-orang yang tak ada IC, apa apa motif mm -hmm. tak tahu mm -hmm. apa benda mm -hmm. tu kan. Jadi mm -hmm bodinya tak dihirau atau tak ada tak ada tak ada juara untuk bah, menjadi suara dia orang. Unless mm -hmm. inilah filem yang filem macam nilah akan buka mata kita. Ya yeah, ya yeah. betul sebab saya selama saya hidup ni kan, hmm. saya macam tak tak pernah terfikir pun hmm. yang ada oh masalah IC sebab dia negara Malaysia betul. tetapi dia tak tak mempunyai dokumen sah iaitu IC lah. Ya yeah, kan? betul betul. So macam benda tu agak tragik jugaklah yeah. sebab dalam filem ni pun dia uh, paparkan uh, pelbagai insiden yang apa yang orang ni akan hadapi jika betul. IC tu tak tak ada dalam betul, dia, betul. Dia, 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 tu tak ada IC. So macam filem abang adik ni uh, antara babak yang memberi kesan dekat abang lah. Mungkin abang boleh sharekan sikit. Okey. Di, dia dia berkesan okey uh, klik saya ni kalau dia daripada pilihan apa pilihan-pilihan saya saya lebih suka ada hubungan dengan dua okay, okay. orang macam ni hubungan abang dengan adik tu sendiri. Mm -hmm. ha. macam mana, abang tu yang mm -hmm. nak jaga adik dia walaupun tak boleh bersuara tak ada tu nak mm -hmm. dengan adik dia yang pun nak berja, nak nak samakan abang dia tapi mm -hmm. cara salah. Cara salah. Ha. itu yang impak saya kat situ. Saya selalu nak cerita beside lah macam contoh kalau hari tu, hari tu saya itu saya itu yang saya pilih. Uh, anak anakku sazali mm -hmm. kan bunuh ni satu jogor ni lebih kepada keluarga. Mhm mm ya. Yeah. Uh, anakku sazali lebih abah ayah dengan kan? dia tapi yang ni hubungan abang adik tu mm -hmm. sendiri. Ah itu yang very impactful. Of course ada story behind it yang pasal yang IC ni sangat menarik, sangat kita macam oh, wow, benda ni sebenarnya berlaku. Mm -hmm. Tapi saya lebih lebih terkesan mm -hmm. bila lihat uh, abang ng adik punya dinamik tu. Okey. Yalah sebab dalam dalam filem ni pun adik mereka yang mereka kalau nak makan sekali pun dia akan pecahkan telur. Betul. Ha uh. itu macam betapa eratnya hubungan uh. antara dua adik-beradik uh. ni kan. Ha so macam even sampai ke penghujung kisah pun benda tu yang uh, membuatkan kita meruntun jiwa bila kita tengok uh, dalam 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 bahasa filem uh. dia ada ombak oh, uh, repetition apa tiga kali repetition uh. untuk menekankan satu benda. Uh. Uh, yang men, dalam filem Abang Ade ni telur tu lah, ah okay. uh, itu menunjukkan berapa eratnya dia dengan tu kan tapi ah. sebab dengan satu benda touch satu pelakuan dia yang pecahkan telur tu mm -hmm. uh, hubung ini adalah hubungan mereka yang erat yang yes. kita sebagai penonton kita oh Lepas tu bila kita nampak kali terakhir tu oh ah. Ah. Ay, tu macam tu kan one last time ah. yang dia ah, buat tu kan, tu <laughs> kan. Ah. itu dalam filem dia ada tiga dah selalu, dia, selalu dia, dia ada tiga kali dia buat benda tu dalam ah okay. uh, filem hantu filem seram pun ada dia serah mata filem, nak bagi clue apa macam. Mm -hmm. Macam M. Night Shyamalan punya tu ada tiga punya uh, clue. Mm -hmm. Untuk bukti clue untuk lalas punya. Ya. Yeah. Uh, Salah satu uh, highlight <coughs> dalam filem Abang Adik ni. Uh, satu uh, watak abang ni dia berhadapan dengan uh, seorang sami. Mm. Uh, itu pun uh, macam mana abang lihat. Uh, sebab abang dia tak boleh... Uh, berdialog. Hmm. Ya, maksudnya dia dia menggunakan uh, bahasa isyarat untuk berdialog. So dalam scene uh, babak yang begitu senyap itu, dia menyampaikan uh, perasaan dia tu dengan uh, penuh uh, perasaan dia tu. Abang lihat macam mana babak tu. Mungkin dia ya, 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 dia yang scene terakhir tu ke? Yes. Oh, yeah. itu memang powerful lah. Yeah. Pelakon Black kau dapat buat satu apa buat bukan kita menangis melihat tanpa tanpa bercakap tu itu memang mm -hmm. memang powerful lah itu kita tak nangis kan nangis confirm oh, <laughs> nangis itu dia punya <laughs> dengan mimik muka saja mm -hmm. kita dah boleh rasa <laughs> <registry> dah dua kali dah dah dua kali ni ni kena tiga kali kan kena tiga kali kan <laughs> ha okey ha itu memang oh itu memang oh wow baru bila semua cerita tentang adik ni kan boleh ber. Belakih. Kita tahu lah tu kita bila kita tengok scene tu kita faham. Mhm. Mm wow. Ini level lain mm -hmm. ni kan. Mm -hmm. Tapi yalah. Dia bukan Malaysian kan? Ya. Ah ha, dia bukan Malaysian. Tapi power lah. Yeah. Power power. Dia sebab dia berdialog menggunakan bahasa hmm. isyarat. Ah ha, mimik muka ha, saja. Muka dia tu mimik muka saja. Scene itulah highlight of the film. Ya yeah, ha, betul, itu. betul, betul. Selepas dia melalui beberapa cabaran dan ha. dia end up dia sebab kita faham, kita uh, dapat rasakan dia punya dia yeah. punya perasaan, dia, emosi mm -hmm. dia tu dengan tu sebab kita dah lalu, dah ikut, dah, dah dah menjadi dia kita dah menjadi kawan, kita dah dah kenal dia kan mm -hmm. tapi bila dia keluarkan emosi macam tu tanpa cut oh yeah man. satu lagi yang sebelum tu sewaktu ya lah dia kan dalam filem tu digambarkan dia ada uh, pasangan kekasih yeah. tapi kekasih dia tu terpaksa meninggalkan bandar tu untuk hmm. ke tempat lain hmm. dan dia tak sempat nak bagi selendang hmm. untuk kali terakhir tu bagi saya macam itu antara salah satu yang memberi kesan terhadap watak tu sendiri. Ya yeah, betul itu dia dia dari situ dah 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 dia dah tak ada dah kata okey dia dah lost hope dah. Los ada ah itu adalah punya turning point lah. Yeah, turning yeah. point lah. Turning point Sebab dia. Pada mulanya watak abang ni nampak dia macam seorang yang dia lah dengan mm. dia, dia, dia dah macam dia nampak dia yalah, dia matang, mm. dia lebih matang daripada adik dan apa-apa hal pun dia yang uh, lebih macam untuk membuat apa-apa keputusan dia lebih uh, membuat keputusan yang tepat. Betul. Uh, namun bila berlaku uh, beberapa insiden yang mungkin dapat uh, melukai hati dia, dapat membuatkan dia sedih tapi benda tu dia sendiri tak boleh nak mengubat diri dia sendiri. Betul. Setu Hmm. Oh, saya. Abang adik ni uh, memang antara salah satu filem tempatan uh, yang yang menjadi favorite saya walaupun dia uh, bukan berbahasa Melayu secara 100% Uh, dia ada campur-campur uh, juga betul, ada bahasa betul. mandarin bahasa hokkien bahasa melayu ada sikit mm bahasa inggris pun ada sikit tapi sebagai filem lokal ni dia bahasa filem itu sendiri yang lebih yeah. penting sebenarnya betul itu betul itu, itu, bila saya cakap dia ini adalah evolusi filem kita yes it's yeah. a next level punya pencapaian yang filmmaker kita kena kejar lah mm -hmm. kena buat uh, satu lagi perkara yang menarik untuk filem abang adik ini uh, filem abang adik ini uh, dia uh, ditayangkan juga di beberapa negara luar Betul. seperti Taiwan kata silap saya dan mendapat sambutan yang agak hangat juga sewaktu ditayangkan begitu juga dekat Malaysia waktu mm -hmm. ditayangkan so maknanya uh, bahasa filem itu sendiri dia melangkaui sempadan mm. batasan bahasa pertuturan itu sendiri sebab iyalah dengan filem yang menggunakan uh, bahasa isyarat sebagai medium untuk bercerita, penceritaan itu sebahagian besarnya menggunakan bahasa isyarat kan mm. so macam okey, filem ni uh, memang orang ramai patut looking forward lah untuk mm. tengok lah. wajib, wajib uh, tonton lah untuk uh, kebanyakan orang dekat uh, Malaysia ni jadi untuk uh, filem Abang Adik ni ada yang membandingkan filem abang adik ni dengan filem klasik tempatan uh, yang dilakukan oleh Sudirman mhm a uh, yang struk, uh, memaparkan uh, realisme hmm. yang hubungan antara dua dua orang yang kalau Sudirman punya filem tu dia bukanlah adik-beradik tapi hmm. dia dua sahabat sahabat yang menjalani kehidupan di KL so macam mana abang, abang dia, apa, dia, lagu tu lagu tu pelagi petang tu eh uh, petang, abang, apa nama tajuk dia Uh, pelangi petang pelangi, pelangi petang oh, kan? oh, dia, uh, eh? intro dia tu kan ah. intro tu apa macam macam soalan dia ah, macam ada yang membandingkan antara ah. dua filem ni kan so abang lihat macam mana adakah persamaan dia tema uh, dan sebagainya ada persamaan ni ada hmm. itulah, of course lah sebab dia hubungan antara boleh kata abang adik jugalah yeah. dalam pelangi petang tu kan hubungan hmm. dia bau seorang ni nak cuba jaga esok lagi ni kan hmm. dengan uh, tu ya filem tu dah tengok lama tapi tak ingat sangat cerita hmm. dia tapi ah, faham farm yang cerita tu hmm. sangat-sangat ya yeah, dia ada persamaan tapi ah uh, uh, technically uh, uh, abang adik dengan pelangi petang punya story dia hmm. lain. Uh, lain kami lain. Kami, uh, kami, kami kami, ah, kami. kami <laughs> ah, <laughs> ya yeah, betul betul ah, adalah <laughs> <laughs> dia ada nama tajuk bukan pelangi petang uh, je kami, kan lagu dia lagu pelangi, dia, pelangi, pelangi petang, petang <laughs> uh, <laughs> So uh, itulah dia uh, sebab bila saya tengok dua-dua filem ni hmm. dia ada sedikit persamaan ada sedikit betul, -betul. Uh, cuma abang adik dia lebih go a uh, deeper dengan isu-isu yang lebih uh, contemporary lah ya itu uh. mungkin mungkin ini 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 masa saya sebagai evolusi tu kan uh -huh. uh, pada zaman rasa awal 90 an betul tak Amerika, uh, awal 80-an awal 80-an awal 80-an yeah. awal 80-an eh? awal apubah. Ah kita boleh lihat bahawa penceritaan dia mungkin time masa tu kan uh, tidak sedalam sekarang hmm. yang kita tu. Dan secara teknikal pun technically pun tidak sedip yang yeah. tu. Tu kata evolusi pelangi petang ke abang adik ni nampak apa perubahan tu kan. Hmm. Ha, jadi sekarang kita dah boleh main tekan dalam cerita lebih lebih deep, yep. lebih storytelling kita lebih realism hmm. lebih kita tekan kat situ kan itu yang yang a uh, beza dia dengan play, uh, sorry dengan kami yeah. tu kan tapi kami pun bagus it's a very betul. good film betul, betul. Antara, bagus uh, antara filem uh, dekad 80-an yang sangat-sangat uh, bermakna ialah kami mm, betul yang betul, oleh betul, betul no disrespect untuk filem tu ya yeah, yeah. uh, dan dia juga uh, salah satu filem yang uh, patut diraikan yeah, tu uh, tu tu agak agak bagus filem tu ya yeah. uh. Dan uh, untuk kita balik kepada okay. abang adik ni uh, gaya pengarahan Jin Ong pengarah mm. film ini, so macam mana abang lihat style dia mengarah dari sudut pandang abang sendiri? Sudut saya, mm -hmm. ini first time saya tengok dia lah. Saya okay. tak tahu dia ada dia ada buat filem lain ke? Uh, saya tak sure, tapi I... saya ini the first filem yang dia buat. Dia Buka. Buat, okay. Al. Uh. I, uh, saya rasa dia ada team yang bagus Dia okay. ada producer yang bagus mm -hmm. Jadi uh, sebab uh, Pernah borak dengan producer dia lah Hari tu ada jumpa sekali masa kita buat uh, Buat satu meme, uh, Talk lah Amin Muhammad ada buat satu talk ramai-ramai uh, Dengan producer, dengan director Dan dia orang ada datang sekali Okay So nampak dari team dia orang ni Sangat uh, Bagus lah dia orang Dia dapat mengangkat karya yang jin Ong nak buat ni kan mm -hmm. ha, nak buat dengan baiknya kalau dia tak dapat uh, arahan dia ialah kalau kita nak dari lakonan semua benda tu sangat uh, spesifik kan nak macam mana bentuk mm -hmm. dia kan, dia punya tu even karakter-karakter yang wujud dalam badik tu pun dia yang apa uh, yang bapuk, bukan bapak dia macam pondan tu kan oh ya yeah. Ka kak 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 Mani, Mani, kan, Mani. Mani. Itu pun satu karakter yang dia create dalam dunia dia kan. Yep, it's, yeah. it's, dia agak, yalah, setiap pengarah dia, dia punya dia punya touch dia sendiri kan. Mm -hmm. Dan dalam Abah Adik pun, nampak Jin Oh punya arahan tu nampak very realism, very grounded, very... Tapi cantiklah kan. Dia punya mm. perf, dia, dia dengan cantiknya mm -hmm. lah. Ha dengan lakonan semua. Dan ada satu dialog yang uh, saya agak terkesan juga mm -hmm. dengan dalam filem Abang Adik ni waktu dalam jail. Mm -hmm. Dalam dalam penjara tu uh, ada polis tu dia nak bagi uh, oh. makan. Ah. So dia bagi tahu uh, aku tahu kau ni bukan orang jahat. Uh. Uh, tak fikir sangat benda ni kan. Mm. Uh, aku tahu kau ni baik. Mm. So macam maksudnya polis pun dia masih lagi ada perikemanusiaan lah, yeah. sebab dia bila dia tengok uh, situasi uh, pesalah yang yang dihukum, di yang bakal dihukum mm. ni dia dia dapat rasakan yang, okey ini bukannya dia nak melakukan benda tu, yeah, betul. Uh, tetapi mungkin ada sesuatu yang uh, trigger dia yang terpaksa membuat yeah. perkara yang salah itu kan, so macam okey, maksudnya masih ada balance dekat yeah, situ. Lah ya yeah, yeah. Yeah, betul lah, takkanlah dalam, yelah, dalam semua cerita kadang kita terlalu nampak Uh, hitam hitam putih putih kan? mm -hmm. dalam abah dia ni dia kelabu semua mm -hmm. dia kelabu daripada uh, adik di sini yang buat yang kita tahu dia buat salah kita mm -hmm. tahu dia buat benda yang tak baik tapi dia buat ada sebab mm -hmm. sama juga dengan polis kan mm -hmm. dia buat betul apa benda, -benda tu lah jadi itulah realisme dalam cerita mm -hmm. ni sebagai penonton pun kita masih ada perasaan simpati, ya, simpati kepada watak-watak ah, watak, ya. walaupun apa ada. yang dia buat kan ya yeah. Itulah dah sebab uh, uh, matlamat tak menghalalkan cara kan betul, dengan, betul. so tapi uh, di sebalik apa-apa perbuatan tu mesti ada di sebalik yeah. uh, kisahnya tu mesti ada sesuatu yang trigger mereka untuk terpaksa melakukan perkara itu mm. untuk kelangsungan hidup mm -mm. Lah. kita uh, senang kata kita tak perlu judge yeah. sesuatu benda tu semudah mudahnya ya yeah, betul lah yeah. macam yeah. itulah yang saya rasa itu antara pengajaran yang kita tengok kita dapat bila kita tengok abang adik yeah. ni jugalah, jangan judge orang yeah. walaupun kita nampak dia buat uh, macam watak Kak Mani tu sendiri yeah, kan, dia yeah. kita tahu dia uh, mungkin di usia muda dia, dia melakukan benda-benda yeah. yang tak elok kan, tetapi uh, di penghujung usia dia dia yang protect yeah. uh, abang yeah. adik ni yeah. banyak kan, walaupun dia tak perlu pun buat benda tu betul, kan, tetapi betul. atas dasar kemanusiaan dia jaga benda uh, tu kan tapi uh, itulah itu sebenarnya kalau kita tengok eh, realiti uh, orang belakang belakang apa belakang uh, lorong ni kan mm -hmm. realiti dia orang sebenarnya dia orang buat untuk kelangsungan hidupan dia orang ini, mm -hmm. buat tu tapi komuniti dia orang okey a mm -hmm. uh, aku percaya dengan apa yang diportraykan oleh filem ni mm -hmm. adalah LGBT. Mm. kenyataan. orang uh, dia buat jahat sebab untuk untuk kelangsungan hidup. Mm. Dia buat jadi uh, pondan dia pun sebab untuk kelangsungan hidup mm. ke benda kan. Itu benda ni cantulah. Ipun kalau kita ambil kita dulu kau coket pelacur mm. benda, benda tu kan. Dia tu untuk kesan, kelangsungan hidup dia, dia mm. ada anak benda, -benda macam tu kan. So kita tak boleh judge lah macam kau cakap. Mm. kita tak boleh judge. Dia punya kenapa dia orang pilih jalan-jalan ni. Mm. Mereka okay, terpaksa. Yeah. Kalau dia pilihan pun, saya rasa mereka pun tak, Betul. tak nak melakukan Betul. benda tu. Betul. Kan. Tapi atas desakan hidup mm. kan, dia dan dia sendiri mungkin uh, datang daripada latar belakang. Mereka, kita tak tahu latar belakang pendidikan mm. macam mana, latar belakang family mereka Betul. macam mana. So, uh, mm. untuk uh, shortcut, mereka terpaksa, terpaksa. melakukan benda-benda ha. yang ha. sebegitu. Sebab, sebab mungkin ada, ada tekanan pun. Yeah. Ya, mungkin setiap benda pun ada sebab kan orang pilih jalan-jalan ni. Mm -hmm. uh. So itulah itu itu antara pengajaran yang kita dapat publik uh, kita tengok film abang adik ni uh, film ni uh, ditayangkan uh, pada tahun 2023 di, kalau di Malaysia pada tanggal 14 Disember 2023 oh. so masih recent oh, lagi lah sebab uh, untuk pengetahuan tuan kita rakam kita buat rakaman uh, episod ni pada uh, Februari 2025 so uh, dia agak recent juga lah dan hmm. film abang adik ni pun Uh, di acara Festival Filem Malaysia baru-baru ini mendapat uh, anugerahan uh, boleh dikatakan agak banyak juga lah hmm. yang anugerah. So untuk filem ini bagi saya uh, wajar untuk uh, ditonton dan diraikan lah hmm. sebagai salah satu filem penting Malaysia hmm. untuk uh, dekad 2020 ini macam abang Syahid cakap tadi, uh, filem ini dia merupakan satu benchmark baru yeah, dalam betul. industri perfilman tempatan. Menarik abang. Untuk mm, mencaka kita pada betul. hari ini, uh, satu lagi kita kena highlight juga bahawa dia adalah wakil kita ke Oscar masa yeah, 2024 yeah, kan. Ya yeah, ya yeah, betul. Ah. Uh. Uh, filem ini di uh, dihantar ke Oscar, Oscar juga. Uh. Uh, walaupun uh, tak berjaya menembusi yeah. uh, top 5 ataupun sebagainya Oscar, tapi yeah. itulah uh, tapi Oscar dia ada dia punya level dia uh, dia, dia, punya, dia, dia punya, ada politik dia dia sendiri dia sikit <laughs> lah so, memang kita tak expect ever andy uh. tapi but it's a film worthy of our meaning uh, to Oscar kita dan dia uh, kalau dia represent Malaysia pun uh, kita tak malu betul, lah betul uh. betul betul, betul, kalau, betul kalau nak nak represent abang adik ni represent Malaysia untuk hmm. ke Oscar uh, kita sebenarnya harus banggalah hmm. ada kita hantar sebuah filem yang uh, sangat berkualiti betul ya, ya. terima kasih bang ya, ya kerana ya, ya. kita melakukan um, perbincangan filem abang adik ya. dengan agak mendalam juga ya. pada saya lah <laughs> agak mendalam sebab yalah uh, yalah sebab filem baru betul masih so, fresh lagi kat uh, baru masih fresh ya. lagi so uh. kita masih Uh, terbayang-bayang gambaran Gambar yang kita betul. tengok di panggung wayang hmm. dulu. So, terima kasih sekali lagi hmm. dan insyaAllah kita akan jumpa lagi di episod main wayang uh, minggu hadapan di hari dan waktu yang sama uh, bersama saya uh, dengan tetamu yang seterusnya. Jumpa lagi. Assalamualaikum.